Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, untuk hari ini kita akan uh, bincangkan beberapa soalan sumatif matematik kertas a uh, 2 eh untuk tingkatan 4. Okey, kita tengok soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama, baca soalan eh. Rajah satu di bawah menunjukkan sekeping kertas dinding berbentuk segi empat tepat dengan corak beberapa segi tiga berbentuk bersudut tegak yang sama saiz di atasnya. Okey, ini bentuk dia ni. Ha, ni yang ni. Um, ada bentuk segitiga ni. Ha, ada bentuk segitiga. Uh, ada dua kawasan lah. Ada dua kawasan. Yang mana kawasan ini ada yang berlorek dan yang tidak berlorek. Okey, soalan dia. Hitung perimeter kawasan berlorek dalam asas tujuh. Okey, dalam asas tujuh. Okey, maklumat yang dia bagi. Pertama sekali kita tengok maklumat yang dia bagi. Okey, kalau kita perhatikan di sini. Maklumat yang dia bagi ke, daripada soalan di sini. Dia bagi PS. Eh? PS sama dengan 102 asas 5. Ha, ni asas 5 dalam CM. Dia mahu dalam asas 7. Jadi pertama sekali apabila soalan dia bagi kamu kepada asas 5. Kamu kena convertkan dia. Kamu kena tukarkan asas 5 ini kepada asas 10. Jadi macam mana kita mahu tukar kepada asas 10. Cara dia. Okay. 102 asas 5 ini kita masukkan ke dalam kotak seperti ini dan kita mula kira daripada belakang eh mula kira daripada belakang yang mana nombor yang paling belakang adalah nombor 2 okey jadi di atas dia ni asas 5 kan 5 ni kecil je eh. asas 5 ni 5 ni kecil saja di bawah ni ah eh. yang kecil di bawah ini adalah menunjukkan dia adalah asas 5 milik asas 5 jadi Uh, cara untuk kita convertkan untuk kita tukarkan kepada asas 10 Asalnya dia kecil, ha, dia akan jadi besar. Kita mula kira daripada belakang. Dia akan jadi yang di belakang sekali ni. Cuba perhatikan di sini, tengok huruf yang cik, nombor yang cikgu tulis ni. Yang di sini adalah 500. Di sini 501 mula kira daripada belakang. 01 dan 2. Ah ha, ni. Di sini 500, 501 dan 502. Jadi macam mana kita mau kira? Ha, jadi kita darablah saja ha, daripada sini kita darab. Ha, 2 darab 5 kuasa kosong. 2 kosong darab 5 kuasa 1. Ha, 1 darab 5 kuasa 2. Jadi bila darab semua tu barulah kita tambah. Okey, contohnya seperti ini. 1 darab 5 kuasa 2 tambah 0 darab 5 kuasa 1 tambah ha, 2 darab 5 kuasa 0 tambah. Dapatlah ha, Dapatlah 27. Ha, 27 ini adalah dalam asas 10. Kalau asas 10 ni kita mau tulis di bawah dia ni 10 pun boleh. Tak nak tulis pun boleh. Ha? Nombor biasa yang kita jumpa ni. Eh, nombor biasa, nombor biasa yang kita jumpa itu, itu sebenarnya nombor asas dalam asas 10. Asas 10 ni nak tulis pun boleh, tak nak tulis pun boleh. Ha, dia tidak ni lah. Tapi kalau asas lima ke asas dua ke asas tiga, wajib tulis di bawah tu. Kalau asas puluh, tak nak tulis pun boleh. Biasanya orang tak tulis lah. Ha? Biasanya soalan tidak akan tulis. Ha, itu adalah asas puluh. Kalau dia tidak tulis, maknanya itu adalah asas puluh. Jadi kita tahu di sini, panjang PS, mana PS? Daripada P kepada S ini adalah 27. Jadi kita mahu tahu, antara PQ... Ha, ni sama je nilai dia ni ha. PS, PQ ni, ni dia bagi di sini, dia bagi di sini kalau kita perhatikan ni panjang PQ, QR dan RS sama juga v, w, v, v, U, U, T ni sama panjang kalau keseluruhan ini adalah 27 antara gap-gap dia ni berapa ha, jadi kita bahagilah ada 3 bahagian kan jadi 20 tadi 27 tadi kita bahagikan dengan 3 dapatlah 9 maknanya di sini adalah 9 panjang dia 9 sini pun 9 dan di sini pun 9 kalau atasnya 9 bawahnya pun samalah ha dia sama panjang saja di sini pun 9 9 dan 9 okey soalan dia mau perimeter kawasan belah belorek kalau perimeter kawasan Belorek, jadi kita kena kira lah. Ha? Kita kena kira mula daripada sini 9 tambah 9 tambah 9. Kemudian kita perlu tambah di sini ni. Ha, ni ni nampak ni. Ni ni ni. Garis apa ni? Ha, garis yang condong ni. Ha, kalau kita perhatikan di sini, ini macam mana kita... Garis yang condong ni dia tiada ukuran. Kalau tiada ukuran, kamu kena kira. Ha, jika kita perhatikan di sini, Sebenarnya di situ adalah nah ha, ni, segitiga, bentuk segitiga Garis yang condong dan garis yang Ini kita panggil namanya adalah Apa dia? Haa, segitiga tegak Kalau garis yang condong dia tu, apa kita panggil? Kita panggil namanya adalah hypotenuse eh? Jadi hypotenuse, macam mana Mau kira hypotenuse? Ini form 3 eh, form 3 Form 3 ke form 2 eh? Jadi sini sudah kita tahu nilainya 9. Garis yang tegak di sini samalah kalau di sini 12. Yang tegak di sini pun 12. Okey, kalau sini 9, sini 12. Jadi macam mana kita mau kira hypotenus? Kita tambah saja. Kita tambah, bukan bukan kita tambah 12 tambah 9. Tapi kita tambah dalam bentuk kuasa 2. Eh. Kita tambah dalam bentuk kuasa 2. 12 kuasa 2 tambah 9 kuasa 2. Okey, tekan kalkulator punca kuasa kita dapatlah nilai dia di sini 15. Ah, ha, tekan kalkulator seperti ini. Dapatlah nilainya 15. Jadi kalau di sini 15, yang condong ni di sini pun sama lah. Di sini pun 15, sini pun 15. 15 dan 15. Ha, kalau garis yang tegak ni 12, di sini pun 12 dan 12. Jadi kita sudah ada semua ukuran. Jadi kita boleh tambah lah. Ha, perimeter kita. 9 tambah 9 tambah 9 tambah dengan 15. 12 tambah 15 tambah 12 tambah 15 tambah 12. Ha, mula dari, dari titik yang sama. Akhir juga titik, titik yang sama. Ah ha, mula dan akhir titik yang sama. Jadi bila kita tambah-tambah semua nilai ini. Kita dapatlah nilai jawapan dia. Perimeter dia adalah 108. 108 yang ni, ni dalam asas berapa yang kita kira tadi? Dalam asas 10. Soalan, dia mahu dalam asas berapa? Dia mahu jawapan kamu dalam asas berapa? Dia mahu dalam asas 7. Jadi macam mana kita mahu tukarkan asas 10 ini, 108 asas 10 ini kepada asas 7? Jadi caranya kita bahagikan dengan buat kaedah macam ni. Mana 108 bahagi dengan 7. Okey. Buka kalkulator. Okey, cikgu buka kalkulator cikgu. Okey, cikgu buka kalkulator cikgu. Tekan on. Okey. Bahagikan 108 bahagi dengan 7. Okey. Kita akan dapat 15 something Eh. Kita tidak mahu yang di belakang ni. Jadi kita tulis 15 sahaja di sini. Kita tulis di sini 15. Jadi macam mana? Ni, ada baki kan? Ha, jadi macam mana kita nak, nak, tahu nilai baki tu? Senang saja. Darab balik 15 darab 7. Jawapannya adalah 105. Jadi kita mau tahu baki kita tolak lah. 108 tolak dengan 105. Jadi dapatlah bakinya adalah 3. Jadi bakinya 3 di sini. Okey sekarang kita mau bahagi lagi ah ha? mesti tinggal jawapannya kosong di sini kita tidak mau nilai jadi jadi kita sudah ada 15 sama juga step yang sama 15 bahagi dengan 7 kita dapat jawapan dia 2 yang di belakang pun ni tak nak okey tulis 2 di sini di sini 2 baki berapa 17 darab 2 14 betul tak jadi 15 tolak 14 Bakinya adalah 1 ah ha? Jadi sekali lagi kita bahagikan 2 bahagi dengan 7. Okey bila kamu bahagikan 2 bahagikan dengan 7, bahagi 7 kamu akan dapat 0.0. Okey yang ni yang kita mau ni. Ha, nilai dia kosong di sini. Bakinya berapa? Bakinya ambil yang last kali ni bakinya adalah 2. Okey jadi selesailah. Jadi cara baca jawapan mesti mula baca daripada bawah ke atas. Mesti baca daripada bawah ke atas. Jadi jawapannya adalah Dua, satu, tiga, asas, tujuh. Okey, ini adalah soalan yang pertama. Okey, kemudian kita tengok soalan yang kedua. Soalan yang kedua adalah persamaan kodratik. Okey, dalam persamaan kodratik ini ada kurungan, betul tak? Okey, jika ada kurungan, kamu perlu selesaikan yang dalam kurungan ni dulu. Okey, selesaikan yang dalam kurungan. Macam mana kita mau selesaikan dalam kurungan? Kita daraplah. Ha? Ah, ha, ni. Tengok yang eh, cikgu buat ni. Tengok yang eh, cikgu lukis ni. Ha, darab 1 one by 1. One, eh. Negatif 2X. Darab dengan X. Kita akan dapat. Negatif 2X kuasa 2. Negatif positif. Nampak? Negatif positif. Negatif positif dia akan jadi. Negatif. Ha, 2 darab 3. 6. 2 darab. 2X. Darab dengan 3. Dapatlah. Negatif 6X. Ha, Okey dapat macam ni. Bila kembangkan. Ha, ni Kenapa dia negatif di sini? Asalnya dia positif. Sebabnya di sini negatif, di sini positif. Dia berlawanan. Ha? Berlawan. Tidak sama dia punya simbol. Kalau tidak sama dia punya simbol, makanya dia negatif. Kalau dia sama dia punya simbol, contohnya sama, positif, di sini pun positif. Kalau sama dia punya simbol, dia akan jadi positif. Sama juga kalau negatif, negatif, sama dia akan jadi positif. Tapi kalau berlawanan simbol, dia akan jadi neg negatif. Okey, untuk persamaan kuadratik kamu kena pastikan yang equal ni di belakang ni mesti equal to 0. Kita tidak mahu apa-apa nilai di sini. Jadi bila kita tidak mahu apa-apa nilai di sini, kita kena buang. Ah, ha, buang dia. Buang ke mana? Buang. Ha, kita buang di sini. Okey, negatif bila kita buang ke sebelah ni dia akan jadi positif. Okey, dia akan jadi seperti ini. Okey, bila kita buang tiada lah nilai dia di sini, jadilah dia equal to zero. Okey, bila dah dapat seperti ini, kita boleh teruskan eh, jalan kerja kita dengan menggunakan kalkulator. Macam mana mau guna kalkulator? Okey, tengok kalkulator. Eh. Tekan on, tekan mod, cari EQN eqn apa maksud eqn eqn adalah, adalah equation. Soalan kita adalah persamaan kuadratik ya. Eh? Kuadratik yang mana kuasa tertinggi adalah kuasa 2. Tekan 1. Kuasa dalam bahasa Inggeris adalah degree. Kuasa berapa yang tertinggi? 2. Tekan 2. Okey. Dia akan dia akan keluar seperti ini. Dia akan tanya kamu A eh, berapa? A eh, ni nilai yang di depan dia ni. A eh, nilai yang di depan ni. Ah nilai kuasa tertinggi berapa? Negatif -2. B dia berapa? Negatif 6 dan C adalah 8. mesti ambil simbol. Nombor dengan simbol. Bukan huruf-huruf tak nak. Eh? Nombor dengan simbol. Jadi masukkan dalam kalkulator. A kita adalah negatif 2. B kita adalah negatif 6. Dan C kita adalah 8. Jadi bila kita tekan kalkulator, kita akan dapat jawapan yang pertama adalah negatif 4. Dan jawapan yang kedua adalah 1. Okay, kita tulis jawapan kita macam ni. Ingat baik-baik, jika kamu tinggal sahaja jawapan kamu seperti ini, pemeriksa dia akan tolak sebanyak 12 2 markah. Dia akan tolak 2 2 markah. Kenapa? Sebab jalan kerja kamu tidak lengkap, ah, ha? tidak lengkap. Syarat untuk dapat jawapan yang lengkap mesti ada uh, Dua kurungan equal to zero. Ha? Dua kurungan equal to zero. Apa maksud dua kurungan equal to zero tu? Sebelum kamu tulis jawapan yang tekan kalkulator ni, kamu mesti buat dua kurungan equal to 0. Okey. Dalam kurungan ni, mahu tulis apa? Okey, sekarang kita ada huruf X. Jadi, kita tulis huruf X di sini. Dalam kurungan yang pertama, tulis huruf X. Kurungan yang kedua juga tulis huruf X. Okey. Jadi, jawapan kita kalau di sini negatif, dia akan jadi di sini positif. Ah, ha, positif apa? Positif 4. Dia akan berlawan lah. Haa. Jadi kalau di sini positif, di sini akan jadi negatif. Okey, barulah dapat, barulah dapat markah penuh. Okey, dia seperti inilah. Okey, seterusnya kita tengok soalan nombor tiga. Dalam soalan nombor tiga adalah soalan um, penakulan. Eh. Ini adalah soalan yang melibatkan operasi. Pernyataan Dalam operasi penyataan ni kita ada dua. Ah ha? kita ada dua situasi yang mana situasi operasi dia bukan operasi tambah tolak darab bahagi eh? tetapi uh, soalan ini adalah melibatkan dengan perkataan atau dan dan. Ha ni operasi dia. lah operasi dia ni. Atau dan. Ha operasi dia. Okey. Okey ni, ini yang pertama. Kalau dan Contohnya ayat yang pertama benar ayat yang kedua benar dia akan jadi benar. Ingat baik-baik untuk dan ini dia akan jadi benar bila kedua-dua benar. Kalau ayat yang pertama benar kedua palsu ataupun palsu benar ataupun palsu-palsu dia akan jadi palsu. Okey dia hanya benar bila kedua-dua benar. Ini untuk dan kalau untuk atau dia hanya akan jadi palsu bila kedua-dua ayat itu palsu. Ayat yang pertama palsu, ayat yang kedua palsu. Dia akan jadi palsu. Ha. Kalau benar-benar, benar palsu, palsu benar. Kalau salah satu benar pun, dia akan jadi benar. Ha. Ini kalau menggunakan perkataan atau. Jadi untuk jelas lagi, kita tengok. ah, ha. Kita tengok soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama. Satu rumen, dia bagi lima kuasa dua. Lima kuasa dua sama dengan sepuluh. Okey, betul ke lima kuasa dua sama dengan sepuluh? Kita tekan kalkulator mana kalkulator tekan kalkulator tekan kalkulator 5 kuasa 2 berapa ya tekan 5 kuasa 2 kalau kita tekan kalkulator kita akan dapat jawapan 25 yang dia tulis di sini 10 jadi betul ke sana ha? jadi ini adalah palsu Ha, palsu 5 per 2 Kita tengok ayat yang kedua pula 5 per 2 sama dengan 2.5 Jadi kita tekan kalkulator Betul ke 5 per 2. 5 per 2, jawapannya 5. Okey, semula. 5 per 2. Kalau kita tekan kalkulator, jawapannya tukar kepada perpuluhan. Kita akan dapat 2.5. Jadi, betul ke salah? Betul. Kalau ben, palsu benar, mana palsu benar menggunakan perkataan atau, jadilah dia benar. Okey, jadi jawapannya adalah benar. Eh, jawapannya adalah benar. Okey, kita tengok soalan yang kedua. Eh, soalan yang kedua. Soalan yang kedua dia menggunakan perkataan atak dan di tengah ni. Negatif 5 darab negatif 2. Okey, negatif 5 darab dengan negatif 2. Negatif 5 darab dengan negatif 2. Kita dapat jawapan kita adalah 10. Samakah? Ya, sama. Jadi, benar ke palsu? Benar. Yang ni negatif lima lebih besar daripada negatif dua. Yang ni palsu lah. Kenapa? Hutang lima ringgit lagi besar daripada hutang dua ringgit. Ha, salah lah. Ha? Yang ni banyak hutang. Maknanya ni lagi, lagi kecil lah nilai yang. Maknanya ni adalah palsu. Menggunakan perkataan dan. Ni palsu benar. Palsu benar. Jadi, jawapannya adalah palsu. Ha, jawapannya adalah palsu. Yang ni kalau nak ingat, ingat macam ni je. Kalau kedua-dua benar, barulah dia benar. Kalau atau dia hanya palsu bila kedua-dua palsu. Ingat yang tadi je. Okey, seterusnya kita tengok soalan seterusnya. Tulis dua implikasi berdasarkan pernyataan berikut. Ingat, bila sebut sahaja implikasi, dua implikasi, kamu kena pastikan ayat yang di depan dia mesti mula dengan jika. Tempat kurungan, maka tempat kurungan. Okey, macam ni lah. Ha, mesti macam ni. Sebijik macam ni. Ha, kalau tak ada perkataan jika di depan dan tak ada perkataan maka di belakang, pemeriksa tak semak. Ha, tidak bagi markah lah. Dia tak tengok jawapan kamu. Maknanya jawapan kamu salah lah. Bila kita sebut sahaja implikasi, mesti ada benda ni. Jadi, macam mana nak buat? Okey. Kita ambil sahaja perkataan di depan dengan di belakang. Yang tengah-tengah ni tak nak. Ha, yang tengah-tengah ni tak nak. Potong. Jadi apa yang di depan kita? Yang di depan kita adalah yang ini kan? Ha, kita akan ada, bila kita potong yang tengah kita akan dapat satu yang di depan, satu yang di belakang. Jadi macam mana kita nak isi tempat kosong ni? Senang sajalah. Jadi kalau yang ini, satu ni di depan, satu lagi di belakang. Ha, dia... Ha, dia ber, dia bersilang lah Kalau yang di depan, yang di belakang Kalau yang ni di belakang, yang ni di depan ha, Gitu je ha, Mesti ambil sebiji sama dengan dia kalau dia tulis lebih besar ke lebih kecil ke mesti tiru. Ha? Mesti salin saja, copy and paste saja. Sama sebiji macam dia. Cumanya satu letak di belakang, satu di depan. Kalau satu depan mesti satu lagi belakang. Ha, itu saja cara dia. Okey, seterusnya kita tengok soalan nombor empat. Dalam soalan nombor empat ini, soalan dia, ini adalah soalan set. Eh. Dia bagi tahu set A ialah set nombor genap. Ah, ha, nombor genap. Ah, ha, dia bagi tahu set A adalah set nombor genap. Nombor genap ni macam mana? Nombor genap ini adalah syifir 2. Ah, ha? syifir 2. Nombor genap mesti ingat nombor genap adalah syifir 2. Apa itu syifir 2? Nombor syifir 2 apa dia? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 dan seterusnya lah ha, dalam shift 2 Okey, kemudian dia bagi tahu set B ialah set gandaan 3. Gandaan 3 ni macam mana? Gandaan 3 ini gandaan. Ha, gandaan. Ingat maksud gandaan. Gandaan ini maksudnya dengan lebih jelas lagi lah. Maksudnya adalah shifir 3. Okey, shifir 3. Apa itu shifir 3? Jadi ingatlah, mesti ingat. 3, 6, 9, 12, 15, 18 dan seterusnya. Okey, Soalan dia, lengkapkan gambar rajah Van di ruang jawapan untuk menunjukkan hubungan di antara set A dan set B. Jika kita perhatikan, kita perhatikan nombor genap dengan nombor gandaan 3 di sini. Ada tak nombor yang sama atas dan bawahan? Kita tengok nombor yang sama yang pertama adalah 6. Yang kedua yang sama adalah 12. Lagi ada tak nombor yang sama? Nombor yang sama seterusnya adalah 18. Apa maksud yang sama ni? Maksudnya dia ada pertindihan lah. Dia ada pertindihan. Pertindihan ataupun persilangan. Yang sama. Yang sama. Dia bersilang. Dia bertindih ni. Dia sama di sini. Kalau sama di sini, soalan dia bagi se-a macam ni. Ha, macam ni maknanya ada nombor yang sama apa nombor yang sama 6 12 18 dan seterusnya lah maknanya dia ada persilangan ha, bila kita mahu lukis mesti ada persilangan di sini kenapa ada persilangan di sini sebab ada nombor yang sah, sama dan ada juga nombor yang tidak sama ha, ini kalau kamu mahu lukis bentuk bulat pun boleh hmm? nak lukis bentuk petak pun boleh asalkan dia menunjukkan ada persilangan ha, asalkan Gambar rajah yang kamu lukis tu menunjukkan ada kawasan yang bersilang ataupun kamu mau lukis dalam bentuk segitiga pun boleh. Ha? Asalkan ada nampak dengan jelas ada kawasan yang bersilang. Okey, seterusnya kita tengok soalan nombor lima. Eh, masih lagi soalan nombor empat. Silap. Okey dalam soalan uh, seterusnya dia bagi tahu kamu diberi 3 set P, Q dan R dengan keadaan set semesta P kesatuan Q kesatuan R ah ha? P bersilang dengan Q adalah set kosong set kosong ni maksudnya dia tiada P ber tidak ada bersilang dengan Q ha maknanya asing-asing P dan Q ini tidak bersilang ha tidak bersilang tidak sama tidak ada yang samalah Okey dan P bersilang dengan Q subset kepada R. Ha, dalam soalan ini kamu kena faham, kamu kena tahu apakah kegunaan tiga simbol ini. Okey, simbol yang pertama ini uh, dalam bentuk lebih kurang macam bentuk C, lebih kurang macam bentuk C, masuk di sini adalah subset. Apa maksud subset ni? Subset maksudnya adalah dalam bahasa yang mudah maksudnya adalah dalam Okey, yang ini U maksudnya adalah kesatuan ataupun maksud yang mudah dia adalah semua. Dan ini n lah U terbalik ataupun n maksudnya adalah kesatuan eh, eh persilangan eh maksudnya persilangan ataupun dalam bahasa yang mudah adalah yang sama. Okey, kita tengok. Soalan dia bagi tahu P dan Q tidak ada persilangan. P dan Q tidak ada persilangan. Kemudian dia bagi tahu semua P dan semua Q ni semua eh maksudnya semua berada di dalam R. Ah ha, ni tengok baik-baik simbol ni. Ni simbol dia subset maksudnya dalam. Yang ini berada di dalam R. Jadi mak, maksudnya siapa yang besar di sini? Berada. Yang ini berada di dalam R. Maksudnya R ini besar. Kita lukislah R. Nak lukis bentuk petak pun boleh. Nak lukis bentuk bulat pun boleh. Terpulang. Eh. Kemudian dalam bentuk ni kita pun mau lukislah P dan Q. Okey kita tahu di sini dia bagi tahu sudah. Eh. P dan Q tidak bersilang. Jadi untuk lukis P dan Q kamu kena pastikan dia tidak ada pertindihan di sini. Ha, uh, ini maksudnya. Ini maksudnya. Okey, semua P dan semua Q berada di dalam R. Okey, ini cara untuk lu lukis. Okey, seterusnya soalan nombor 5. Soalan nombor 5 ini adalah soalan rangkaian eh, mesti baca elok-elok. Okey, kita baca soalan, berdasarkan maklumat berikut lengkap lengkapkan rangkaian dalam rajah 5 di ruang jawapan bagi perjumpaan rakan ini dalam tempoh 5 hari. Okey, kita tengok. Hari yang pertama, Auni telah berjumpa dengan Dalili dan Taqif. Auni, dia berjumpa dengan Dalili dan Takif. Buat sajalah. Garis sajalah. Auni berjumpa dengan Dalili dan Takif. Okey, okay. kemudian kita tengok hari yang kedua. Dalili juga berjumpa dengan Takif dan Jannah. Mana Dalili? Ni Dalili. Dalili dia berjumpa dengan Takif dan Jannah. Okey, garis sajalah. Sambung saja. Di mana Dalili, di mana Takif dan di mana Jannah. Okey, sambung saja garis dia. Kemudian pada hari ketiga, Takif berjumpa dengan Suhail. Okey, gariskan. Takif pergi jumpa Suhail. Okey, dan seterusnya. Pada esok harinya, Suhail pula berjumpa dengan Auni dan Jannah. Suhail berjumpa dengan Auni dan Jannah. Ha, ah ni. ni kontak rapat dia lah macam COVID-19. Sebab tu, uh, kalau siapa-siapa berjumpa dengan kontak rapat um, COVID-19, ada. Uh, dia. ni lah macam ni lah. Ha, ni. Ha, Sebijik macam ni. Ha, ni kontak rapat lah. Kontak rapat Auni. Kontak rapat Jannah. Okey. Dan ayat yang seterusnya. Pada hari terakhir, Jannah telah pergi berjumpa dengan Zakaria. Okey. Maknanya daripada Jannah berjumpa dengan Zakaria. Okey. Ini sajalah jawapan dia. Senang sahaja. Ha? Cumanya kamu yang jadi payahnya apabila kamu tidak baca soalan. Eh? ah ha? apabila kamu tidak baca soalan soalan ini kamu kena baca soalan kamu kena baca soalan walaupun kamu tengok ayat dia panjang tapi sebenarnya jawapan dia senang saja jangan takut dengan ayat-ayat ha? jangan takut dengan ayat-ayat ayat-ayat ni dia sebenarnya uh, senang saja jika kamu baca ha? sebab bahasa yang dia tulis tu bahasa yang mudah sudah okey seterusnya kita tengok soalan nombor 6 dalam soalan nombor 6 pada rajah 6 di bawah, loret rantau yang memuaskan keempat-empat ketaksamaan. Mana kita ada empat ketaksamaan. Kita tengok ketaksamaan yang pertama. Bila dia bagi ketaksamaan yang ini, mesti ada garis yang sama dengan dia. Okey, ketaksamaan yang pertama. Y lebih besar daripada X. Ada tak dia punya persamaan? Okey, ini garis dia. Garis dia, garis yang putus-putus ni. Ni adalah garis Y sama dengan X. Ingat ya, bila berada dalam uh, graf, mesti tanda boleh lebih besar ni mesti bertukar tanda sama dengan. Okey, kita tengok pasangan yang kedua. Ni pasangan yang kedua ada tak garis dia? Ini garis dia. Ini adalah garis dia. Okey, pasangan yang ketiga. Okey, yang ini tiada garis, betul tak? Kalau tiada garis, kamu kena bagi garis kepada dia. Kamu kena lu lukis yang bagi yang tiada garis. Jadi macam mana kita nak lukis? Okey, ini persamaan. Kita mau lukis kan? Daripada persamaan ini, kita jadikan di sini Y sahaja di depan. Ha, selain daripada Y, kita pindah ke belakang. Maknanya, kita mahu Y saja yang depan, yang di belakang ini X betul tak? Kita mahu pindah, kita mahu buang dia ke belakang. Okay? Jadi, kita nilai X ini dia tiada simbol. Kalau dia tiada simbol, maknanya, maksudnya simbolnya adalah positif. Kalau kita pindah ataupun kita buang ke belakang, dia akan jadi negatif. Okay. Jadilah jawapannya Y sama dengan 10 tolak X. Jadi kita sudah ada kita punya persamaan seperti ini. Kita sudah tukarkan dia persamaan seperti ini. Jadi kita mau buat garis dia. Untuk buat garis ni kita mesti ada nilai X dan Y. Ataupun kita panggil nilai koordinat. Okey, kita cari nilai X ni. Nilai X ni terpulang kepada kamu. Kamu nak letak apa? Negatif 1 ke, kosong ke, 7 ke, 8 ke. Nombor yang nombor-nombor yang ada dalam ni lah. Jadi, cikgu di sini, cikgu pilih nilai X di sini, cikgu pilih kosong dan empat. Kosong dan empat. Jadi, macam mana kita, cikgu mau tahu nilai Y? Jadi, ambil kalkulator kamu. Soalan dia bagi tahu kita mau cari Y, betul tak? Jadi, kita tengok di sini. Jadi, 10 tolak dengan X. X kita yang pertama ini adalah kosong. Jadi, kita tolaklah. 10 tolak dengan kosong. Jadi, jawapannya adalah sepuluh. Okey, jawapannya adalah sepuluh. Okey, kita tengok pula soalan yang kedua. Ha? Sepuluh tolak dengan ni X kita. X kita letaklah tempat tu. Ha? Tempat dia. Sepuluh tolak dengan ni X kita. Gantikan empat ni. Tolak dengan empat. Jadi, dapatlah jawapan dia enam. Ha, dapatlah jawapan dia enam. Jadi, kita peluk koordinat. X kosong. Y 10. Ini koordinat yang pertama koordinat dia kedua x 4 y 6 dapatlah koordinat kedua jadi bila sudah dapat dua koordinat ni sambungkan saja panjang-panjang Okey, garis yang kita buat ni mau buat garis penuh ataupun garis putus-putus bergantung di sini. Kalau di sini ada tanda sama dengan maksudnya garis yang perlu kamu lukis adalah garis penuh lah. Tidak ada putus-putus. Mesti garis penuh. Okey, kita tengok persamaan seterusnya adalah kita ada satu lagi garis iaitu garis Okey, kita tengok seterusnya. Garis seterusnya adalah X sama dengan kosong. Jadi macam mana nak cari X sama dengan kosong? Sama saja. Ini paksi X cari kosong, ini kosong. Pada paksi X kita buat begini, betul tak? Ni kita tanda macam ni. Ha, kita tanda macam ni. Kalau kosong di mana? Di sini. Okey, jadi kita perlu panjangkan sajalah garis. Jadi, mau panjangkan macam mana? Kita mau panjangkan seperti ini. Ha, panjangkan saja seperti ini. Jadi, dapatlah. Ha, jawapan kita, garis kita namanya adalah garis X sama dengan kosong. Okey, kenapa garis penuh-penuh? Sebab dia ada tanda sama dengan di bawah ni. Sebab tu kita buat garis penuh-penuh di sini. Okey, sekarang kita sudah ada keempat-empat garis. Okey bila sudah ada keempat-empat garis, bolehlah kita mau lorek dia. Soalan dia mau lorek kan. Jadi kita akan lorekkan dia. Jadi kita tengok uh, persamaan yang pertama iaitu mesti ingat ya kalau tanda lebih kecil ataupun lebih besar kawasannya kiri ataupun bawah garisan, mesti di bawah garisan ataupun di sebelah kiri. Kalau dia lebih besar, kawasannya adalah di atas garisan ataupun di bahagian kanan. Okey, kita tengok garis yang pertama. Y lebih besar daripada X. Maksud lebih besar di sini adalah dia di bahagian atas. Jadi, kita loretkan pada bahagian atas. Ini yang pertama. Untuk kawasan yang kedua juga atas. Garis yang kedua juga atas. Okey, atas. Kita Bila kita tengok macam ini, kita akan nampak... Kita akan nampak kawasan pertindihan. Di mana dia bertindih? Ha, di sini dia bertindih. Ah, ha, dia bersilang di sini. Ha, okey. Mungkin jawapan kita di sini. Tapi belum habis lagi. Kita ada dua lagi kawasan, ya. Eh. Kita ada dua lagi kawasan, iaitu kawasan yang kedua. Yang kawasan yang kedua ini dia lebih ke lebih kecil. Kalau lebih kecil dia di ba bawah. Okey, dia di bawah. Okey. Kita nampak kawasan dia bertindan di mana? Di sini. Ah, ha, dia bersi di sini sekarang. Ha, ini jawapan mungkin di sini, tapi belum habis lagi kita ada satu lagi. Kita ada satu lagi yang di sini kawasan dia x lebih besar daripada kosong lebih besar, maksudnya kanan lah. Ha? Maksudnya di sini. Okey, bila di sini kita akan nampak tempat bersilang dia, tempat dia bertindih adalah di sini sahaja. Jadi jawapan last yang perlu kamu lorek adalah di sini sahaja. Selain daripada tu mesti padam betul-betul. Ha, mesti padam betul-betul. Tinggal di sini sahaja jawapan dia. Ha, itu sahaja. Eh. Itu sahaja untuk cara untuk melor rantau. Eh. Okey, seterusnya. Soalan B. Berdasarkan rajah 2, diberi juga Y lebih kecil. Lebih kecil daripada Q, lebih besar daripada P. Apabila X sama dengan 2, nyatakan nilai P dan Q. Okey, ini garis tadi yang kita sudah dapat. Soalan dia bagi tahu, X sama dengan 2. Jadi, X sama dengan 2, kita tengoklah pada X sama dengan 2. Sama, sudah saya bagi tahu kan tadi kan. Kalau X garis dia kita buat begini, betul tak? Ha, buat begini. Kalau dia bagi tahu X sama dengan 2, kita panjangkan sajalah garis tersebut. Bila kita panjangkan garis X sama 2 dengan 2... Bila kita panjangkan garis X sama dengan 2, kita akan dapat, kita akan nampak di sini. Kita akan nampak dua tempat bersilang. ah dua tempat bersilang antara garis X sama dengan 2. Di sinilah jawapan kita. Jadi kita mau jawapan, dia mau nilai Y. Jadi kita pergi kepada paksi Y. Nilai Y yang pertama, di sini 2, di sini 4, jadilah nilai di sini 3. Okey, nilai Y yang kedua. Kalau di sini 6, di sini... ah ha, di sini jadi di sini nilainya berapa? Sudah dia tuliskan di sini nilainya 8. Jadi kita ada dua jawapan di sini. 3 dengan lah 8. Jadi jawapan dia P sama dengan 3, Q sama dengan 8. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Untuk soalan seterusnya kita akan bincangkan di kemudian hari. Sekian, terima kasih.